上班第一场头鬼啊，当鬼一场头啊，是重头，大日头好人睇见佢啲啦。呢个表，你得唔得？我出咗，阿伯，叫我帮手，笑我啦，就我做啦。我望啦。 宋大亨，哦，给他干点啥嘛？当百姓的哦，当得兄弟不啊？兄弟很强调，上不？看这样，宋大亨这样，看的，广东人，包太阳清泽，熬捧清茶，好啊。 Pontianyang hang tu bi sing ya. Oh, kalau dia ngomong dia apa-apa, kita langsung bergerak. Oke. Okay. Hayo. So. Hayo. Ha. Tan chong bi sing ya. Hayo. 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 Xiong hu. Ha. Hayo. Xiong hu. Wa wa. Eh? Wa wa. 三代，三代 ，relax。pernah pasan？ Oh pernah pasan？ 哈哈哈哈哈哈！不要不讲，我不会讲，不讲，不讲，不讲，不讲。看当看当，啊？看，我不是那想呀，是的，啊？哦，弄个手机，哎呦。 Jurus bangunin orang. Jurus bangunin orang. Ah, orang lagi tidur bangunin aja. Oh. Ah, oke. Orang tidur. Ah, bisa kita latihan praktek langsung. Oh, fighting. Oh, siapa lawan saya? Saya. Ah, saya tidak berani. Lalu gurunya? Oh iya. Maksudnya nggak berani. Apa? Pukul. So. Mohon maaf, boleh geser sedikit. Bahaya ini, bahaya. Sancung! Saya jagoan. Malah nyerah.